Hai, selamat kembali ke channel saya. Apa khabar? Saya harap anda semua sehat. Jadi hari ini saya ingin membuat ulasan tentang buku kapal terakhir di dunia. Reaksi pertama saya bila saya habis baca, ya saya terkejut. Saya tak percaya ini ke endingnya. Saya flip lagi cari pages yang, oh ini betul lah buku surat terakhir. Dah tak ada pages lah kau nak boleh flip balik bah. Okay. Um, saya terkejut sebab banyak persoalan yang bermain dalam fikiran saya yang saya rasa saya nak ulaskan hari ini. Jadi bila saya fikir kenapa temi... Endingkan buku ni macam ni. Kenapa macam... Macam hanging je. Tapi saya... Bila saya kaitkan dua perkara. Iaitu... Kemana hala tuju... Yang Temi cuba bawa pembaca. Uh, dan apa mesej utama yang saya... Temi cuba sampaikan. Jadi dari awal saya baca buku ni. Saya dapat rasakan... Yang buku ni lain daripada... Buku-buku Temi yang sebelum ni. Sebab sebelum ni setiap kali buku dia... Dia akan cuba kaitkan dengan nilai agama. Tapi yang ni... Saya tak nampak. Okey ke mana... Mana tak tak ada satu perkataan yang dia cuba kaitkan tapi sebenarnya ada mesej agama yang dia cuba sampaikan cuma kali ini hidden sesuatu yang pembaca kena fikir sendiri uh, apabila saya baca keseluruhan saya dapat rasakan vibe the hunger games i volunteer as tribute Okay, kepada siapa yang pernah membaca buku series The Hunger Games, uh, walaupun tak ada 100% persamaan, tapi um, di dalam buku ini terdapat sektor. Di dalam buku The Hunger Games series, dia ada district dan diperintah oleh The Capital of Panem dan ini pula diperintah oleh manusia suci di aras atas. Jadi Temi tamatkan cerita ni, tiada set ending, tiada happy ending. Dia seolah-olah meninggalkan persoalan yang untuk kita fikir sebagai ending. Jadi apa yang saya belajar daripada buku ni ada tiga perkara utama, tiga mesej utama yang saya belajar daripada buku ini ialah uh, ilmu, kepentingan ilmu, kepentingan agama dan juga salah guna kuasa. Jadi saya pergi ke poin yang pertama iaitu tanpa ilmu. Tanpa ilmu, manusia itu akan dikerah, diperah uh, dan mereka diambil kesempatan oleh golongan yang lebih berilmu. Sebagai contoh kita tengok sektor hijau wakil hijau yang saya tak salah saya yang bernama Jaro telah menceritakan bahawa di sektor hijau mereka membela kambing tapi mereka tidak tahu apa yang kepentingan kambing ini sebenarnya mereka hanya diberitahu uh, kambing ini mempunyai kepentingan uh, sesuatu perkara penting yang dilakukan aras atas masalah yang kita tahu uh, maklum sedih aras atas menggunakan kambing untuk memberi makan kepada jerung Sedangkan banyak lagi dengan kambing, daging kambing itu mereka boleh bagi makanan kepada sektor yang lain. Dan perkara yang kedua, kepentingan ilmu yang saya dapat lihat ialah apabila Vanessa menerangkan cara kapal Boko itu mampu timbul kepada Arya yang Arya selama ini tidak dapat mencari jawapan untuk diberikan kepada adiknya Ana mengapa Boko boleh timbul dan kita dapat lihat itu kepentingan ilmu sains itu begitu penting kerana bagi kita itu adalah sesuatu yang biasa kerana kerana kita telah belajar sains pada usia seawal sekolah rendah. Tapi untuk golongan yang tinggal di atas boko sekiranya uh, seseorang memberitahu mereka, terutama orang yang berada di golongan atas memberitahu mereka sesuatu dan menggunakan alasan, mau oh, perkara ini adalah kerana roh bokor. mereka akan menerima, menerima perkara itu dengan mudahnya kerana mereka tidak mempunyai ilmu. Dan apabila kita tidak mempunyai ilmu, kita mudah dipergunakan seperti sektor biru. Mereka dikerah untuk menangkap uh, jerung dan mereka tidak tahu, uh, mereka berfikir bahawa jerung ini akan dibahagikan kepada mereka. Daging-daging jerung ini akan dibahagikan kepada mereka tetapi sebenarnya tidak. Dan upah mereka setelah berpenat lelah hanya diberi makan cube-cube kecil sahaja. Jadi kita dapat lihat bahawa tanpa ilmu manusia itu akan dipergunakan dan akan ditindas oleh golongan yang berilmu dan sayang apabila berilmu orang yang berilmu itu adalah orang yang jahat. Perkara kedua yang saya belajar daripada buku ini ialah kepentingan agama. Kita dapat lihat bahawa manusia-manusia yang tinggal di dalam kapal boko mempercayai bahawa mereka dilindungi oleh semangat kapal boko itu sendiri. Padahal yang kita tahu, kapal itu sendiri sebenarnya dibina oleh manusia. Selain itu contoh lain yang kita dapat lihat tentang kepentingan agama ialah apabila Arya memberitahu perkara bunuh diri merupakan perkara biasa di aras lantai apabila manusia ...tidak mempunyai makanan yang cukup dan hidup dalam keadaan terkekan. Selain itu, uh, sahabat baik Arya sendiri yang bernama Uri telah membunuh diri... ...apabila dia menghadapi tekanan daripada Koba dan Maru. Itu merupakan contoh. Dan selain itu juga, uh, tanpa agama, man nyawa manusia itu seolah-olah tidak mempunyai harga. Contohnya kita dapat lihat apabila... Uh, Syarat yang ditetapkan di dalam kapal bokok ialah uh, Setiap pasangan hanya mempun boleh mempunyai dua orang anak Dan jantina mereka haruslah ditentukan supaya uh, manusia di dalam kapal bokok itu menjadi seimbang Dan sekiranya bayi-bayi ini tidak memenuhi kriteria yang telah ditetapkan Mereka akan dibunuh Sekiranya kita mempunyai agama nyawa itu sendiri sesuatu yang berharga. Selain itu, bukan sahaja bayi, nyawa ibu juga seolah-olah tidak mempunyai harga apabila sekiranya mereka melahirkan tiga anak, tiga orang anak cacat ber, selama berturut-turut, mereka akan dibunuh. Dan itulah sebenarnya yang terjadi kepada ibu Arya. Perkara ketiga yang saya belajar daripada buku ini ialah salah guna kuasa. Saya dapat lihat salah guna kuasa bermula apabila Arya naik ke aras atas, apabila dia disuruh me melafazkan sumpah taat setianya. Dan di dalam kandungan uh, taat setia itu seolah-olah seperti sebuah amaran apabila dia diberitahu apa yang dia lihat di atas seharusnya kekal di atas dan sekira dia mengkhianati aras atas dia akan dipenalti serta-merta. Jadi kita dapat lihat apabila seseorang itu berkuasa, dia akan menggunakan kuasa itu untuk mengekalkan kedudukan dan juga kuasanya. Selain itu kita dapat lihat apabila Arya Mahu pergi ke perpustakaan uh, tetapi dihalang oleh Vanessa tidak dibenarkan oleh Vanessa kerana menurut Vanessa itu adalah sesuatu yang bahaya kerana tuan suci telah mengingatkan jika terlalu banyak perkara yang diketahui oleh golongan aras lantai itu akan mengugat uh, kuasa dan kedudukan mereka sebagai aras uh, orang aras atas Seterusnya kita dapat lihat gaya hidup mewah gorongan atas seperti mereka mempunyai chandelier, mereka mempunyai kolah mandi, sauna dan badan mereka sendiri rata-rata uh, -rata mereka yang tinggal di aras atas mempunyai badan yang gemuk dan itu uh, sesuatu yang pelik buat Arya sehingga dia menganggap itu adalah satu penyakit aras atas yang tidak sepatutnya dia sebut jadi kita dapat itu apabila salah guna kuasa, golongan yang sepatutnya dilindungi oleh aras atas iaitu golongan aras lantai yang di mana mereka, mereka seharusnya mempunyai gaya hidup yang lebih baik tetapi teranai oleh golongan atas kerana mereka selesa dengan kemewahan yang mereka ada. Golongan aras lantai yang berhak mendapat bekalan air bersih, udara yang bersih dan rawatan kesembuhan yang sepatutnya mereka langsung tidak dipedulikan. Jadi itu ialah tiga mesej utama pertama yang saya belajar daripada buku ini, kongsikan apakah perkara yang anda belajar daripada buku ini di ruangan komen di bawah. Okay, seterusnya, saya ingin bercakap tentang persoalan. Persoalan yang saya teringin nak tahu apa yang jadi. Uh, saya teringin nak tahu adakah VU, Koh dan juga wakil daripada sektor kuning sudah mengetahui konspirasi yang terjadi dalam BOKO. Seterusnya, saya nak tahu apakah tindakan Arya selepas dia sedar apa yang selama ini terjadi dalam buku, saya nak tahu apa dia nak buat. Okay, seterusnya saya nak tahu Ana, adakah Ana benar-benar mendapatkan rawatan yang seharusnya dia dapat? Persoalan yang ke berapa ni? Soalan ke uh, persoalan yang keempat, saya nak tahu adakah mogur itu benar-benar wujud sebab sekiranya mogur tidak wujud, apakah gegaran yang selama ini mereka alami? Hmm. Persoalan terakhir yang saya teringin nak tahu ialah adakah Niha berpura-pura gila kerana pada waktu tertentu Niha boleh memberikan satu pandangan yang begitu rasional dan cara percakapan dia juga turut berubah apabila kena dengan sesuatu situasi. Niha juga merupakan salah satu manusia yang hidup uh, lama di dalam kapal boko antara manusia yang tertua di dalam kapal boko itu. Jadi tidak mustahil banyak perkara yang diketahui tentang boko itu sendiri. Dan uh, I don't mind kalau Temi nak buat sambungan untuk buku ni. Okay, uh, saya rasa itu sahaja untuk video kali ini. Kongsikan pandangan anda tentang mesej utama yang anda pelajari dan juga persoalan-persoalan yang saya ada. Mungkin ada mempunyai pendapat kena, mengapa perkara seperti itu terjadi. Kongsikan. Uh, jaga diri. Jumpa lagi dalam video yang seterusnya. Bye.